pembangunan infrastruktur projek sistem transit Rapid RTS Link Johor Bahru Singapura disasar mencapai kemajuan 70% Disember tahun depan. Ia melibatkan rel, stesen dan depo. Manakala kemajuan 50% disasar bagi kompleks imigresen, custom dan kuarantin ICQ. Menurut Esko Kejayaan Raya Pengangkutan dan Infrastruktur Negeri Muhammad Fazli Muhammad Saleh, pemasangan tren, sistem dan percubaan pula dijangka pada 2025 sebelum memulakan operasi pada 2026. Kerajaan negeri juga merancang mewujudkan jawatankuasa pengintegrasian pengangkutan awam di Johor Bahru bagi merangka aliran pergerakan penumpang yang menggunakan RTS. Antara sistem yang akan diintegrasikan ialah sistem bas, perkhidmatan bas Muafakat Johor dan juga bas-bas komersial, sistem Iskandar Rapid Transit, projek landasan berkembar elektrik gemas Johor Bahru dan cadangan pembangunan LRT di Johor Bahru. Beliau berkata demikian dalam sidang Dewan Negeri Johor ke-15. Dalam perkembangan sama, Kerajaan Johor setuju melaksanakan kajian kebolehlaksanaan perkhidmatan transit aliran ringan LRT di Bandaraya Johor Bahru. Kajian merangkumi lokasi sesuai, pembinaan stesen, laluan serta kepadatan penduduk.